Diperlok pojor, kiu pek yang hari ini ke video juga di mentara sini dengan ini ya pi ya ke rukum kem dok kajungi sini sa sinong tain ribu hai nutu sini sini mah. Kiu pek yang hari ini ke video, dia sekarang bakal punya subscribe, dia lalu buka ban ong edit pilap komen, dia saya share ruk, lalu buka ban seperti yang gini ke video, kiba share lek kem gini ke kem dok ka, kuai dok ka mah. Dia yang pertama sini, sebenarnya ini pitang berkom kuai kem dok ka. Ini gila ngepung mah, ngepung, dia kira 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 ini pun ini ke dan am gedok mah tinggini ya kadiru bagi kem pat bak apa tu lai sepak meroi tinggini ya pet kalau kena tengaruk ngan ya don ki pelak juga iba ngini ya sop lang mah sepak sembau ikini kepung kadiru ke ba kepung ke pengen lai sat wan kuai tang di tip ke dan am gedok ya lut nem nona tinggini ya apa punya try mah tinggi tinggi pak dak tinggi ni wan baik di palok lagi lah ya dan teh oh ani tau rindo ani ani oh ani kau berapa kilo 10 kilo oh cepat dah di pak dak kila ya kemen palat pengelawan am dah yang ni kita ni player kem dok ha. Mo. Panjat sipun. Tot tot. Nareh slice ta. Slice pa. Kemendang dak? Dak bai ma? Ada bai. Eh, player nomor 1. Kem no? Yang baik. Baju sma. Sma bersih deh. Sma mo panjat dak bahe. Dak bahe mo. Eh, sipun. Ya re dak bahe. Stop nak dak apa panjat lai gila sa gila sa. Nah, saya sami mo. Sam no. Teh gini di kepung. Kem he he. Tang bagi berupat duna. Dia berok gila ya, stang ready no. Kiri ke kehe kamu? Wah. Oke, bapak lari di. Lari di. Let's go. Lah stang mau game. Jauh pedang, lagi mah? Lagi ya? Kum no kum ta. Oh, di jok ni mah, mana boleh. Dah. Jok tu tak. Oh. Kom he mah. Ya ro. No dok. Ush. Laju. Kehe kan dok? Jom mah. Lat kenil. Melat dah kenil Pro. Pro. Kem dok kamu. Man malai ini deh. Jom baik. Termohon ni dah mah. Yang ni lah. Nak woi. Wah. Bun gi bru ba dok ha. Bru. Mak gi. Wah. Bu no bu no hab ki tek. Lah do bulong lah me tu jom. Ah lah do do bulong. Tingai ba jaga sa apa ni bai. Jaga ayam dah, jaga plastik. Plastik dah. Plastik era. Era. Ah. Ai nama. Bu bertu. Bu do sai. Ya bu no. Ada golden fish. Wah, bang mana ni mo? Yang mana? Bang mah? Ajo mah? Eh, kumdon. Kumdon? Wah, wah, ajo mo? Kam head dah? Tiada. Mai. Pasang air kita. Air ka? Air ka? Cibun juga tidak. Nang cibun. Hmm, terbiasa. Se. Lagman air dah. Top. Mo. Jok sure ho. Ui. Jok dak? Oh, kam he dak? Gang mo. Antri jok pun mah. San san terli. Pi ke tra sama. Man balai. Di sini pi sini bujok dak kahe sama.
Jo. Don ke mah? Don ke? Cep PM ada. Iya sih. Iya. Ntar juga apa? Kau ni kong. Oh, pas. Amin tamu tiga itu dah tiga dia. Pas tamu ikut saya. Jora, Nil, terus jom sah, jom nak wira. Kau mana, Mister Stylist? Jom jora. Udai. Oh, keterangan. Mak deh. Ini nak senang. Senang mak. Nice. Eh, matu. Uish, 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 uish. Mak, mama. Terus jauh. Baru. Ajak. Langat, langat putih. Langat. Oh, di curo. Oh, langat, langat, langat. Ngara. Pah. Pah. Damn. Ah, ini tuh. Aduh, bocoran. Joma. Aduh. Mana nih, Mbak? Pah. Kemar datang baik. Nang senra. Po job itu mo, po terah itu. Ni mo duduk kebat. Oh, teh terah dah. Kami lagi mo. Ani lagi, tahu lagi. Kembang lah, kembang. Cuma, dia bijak. Oh, air bijak. Oh, gede ini mo. Legend saya ini. Legend of. Oh, kena kamo. Oh, keterangan ini deh. Pernah pernah nih. Odeh. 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 Teh. Yang saya buka. Wow, itu mah, eh, kabel mah. Poi jom yang, awai, jom yang, my god. Oh, terjun kena. Kembang mah, kembang. Eh, belum tak. Oh. Kembang mau game? Najo mah? Jo biang? Oh, keteramon iba. Mak. Kita okay. Baik sah. Kita dah lalat ben jarang okay. Top. Mak, tapi siap najo sih. Teh. Biang lagi ni le? Mak ido okay kong. Oh, bun. Eh, bun dah. Top lagi le. Nak tukar dia orang tak ada ini. Oh, pergi labun mah? Labun. Tak jadi. Jom, ya? Oh, terang mah. Labun itu. Oh, ni kalau kamu lihat dah. Entri tu. Woi, saw, sun. Oh, mana? Never give up. Jom, baik. Cipun. Mah. Biar menyok. Jom, dah. Woi, kamu lihat dah. Oh, kau ini. Oh, cerah itu dah. Oh. Woi. Sing. Instagram jadi mana? Ya kamu. Jauh dah. Jauh. Berit. Jauh mah. Jauh dah. Woi kah? Mak. Terkah. Bang madam. Dah. Oh. Mak, pi dah. Ladrili, ar. Abang mah. Astang pun sisi ke? Eh, sekuai. Sekuai, ar sekuai. Boy. Artu deh. Tam kelih semua. Tam kelih. Pi deh. Ijet aja. Skat, pi deh. Nah, bahar ini skat. Skat mah. Lihat je ni. Mai deh skat pi. Bun ke dong. Rindok, rindok. Jok sibun. Bang dah sekat sah. Warm up sah. Mike dah kahwin. Oh, deh.
Kita kajing ya kem do kalau mbak jajar mata nak kreat em tiga yang contoh contoh cuma lagi merpat tangan pre modus lebih kai mah terasa ini mah pak terasa ini ada mengemno tu tu ui kastai kastai mengemno tu kastai mikir jauh pak legend mah ini country lala pilih kabar Mar pau deh mana? Nah, mana? Wow, hal tu apa cip hingga bro? Wow, si bunjau mo, ada pencik sah. Niba mo, terima kawan, kem. Wih, hei kau dah, pimau hei tam deh. Oh, curah hei mo tu deh. Muka aja nih kau, bruk dah. Oh, dok bruk nak par kembang nih mo. Pasti, berkenir mo. Curaja mah, dan bok apa sih? Dalam hek itu ada. Belum ya? Komplek dah. Oh, biasa. Eh, dan bok. Tak ini lebay. Mo, kau mai bisa? Mai dah. Boy, buat je ni ke? Selama ni. Oh, putih. Putih sini. Umta mah. Tancing ni ni. Tancing kita tercaya mah. Hek hek di sini. Hei semua, dah tengah mana tu? Mak itu apa? Yang saya itu sah. Tak ke saya ini? Ini ke? Curah je bidang. Wah curah dah. Puang baju putri dia mana? Tidak lontam lagi. Berutuk ni, abun mah? Mah? Ah. Belum kira sama ra. Pergi bahasa. Sama. Tak sese nama. Dah hek ba. Oh. Silver mo? Kan ai ganih mak. Ini mah. Sampai gram. Sampai mo. Selit berak mo. Selit berak. Tuh. Tuh. Cuma. Eh, kira sudah ada kabang sudah ada. Boy, ski, ski abang mah? Baik, hero, hero sudah. Abang, tak ini lebih yang, mo, trim bah mo, trim bah mo, trim, belum lah. Test, lamarin, test. Oh, dia tak biang ni. Biang, test, kerja kita pos, orang ni deh mo. Kasih ni dah. Kuih ada mo, boleh bunjuk lagi mo. Ini bak legend. Kem kamu. Ini bak petra. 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 Man melik kem dok. Jok baik ini deh. Duk dah ya. Duk rumah. Kem lima duk ni lah. Ini. Tu jok bima. Tak apa bikin mah. Kebang sana ni deh. Duk ni saya biar ya. Ini arterli. Oh itu saya. Bumpelang. Bumpelang saya. Lah kelo gigi. Hmm. Lama. Lama. Terbok meh. Terbok biang sawi ya. Chan. Tu kau tempuk dek dah. Hermo. Hermo. Biang he. Hau. Ha. Nabrin bahagi. Nang dia kala. Nil. Hap sum satwa cha boleh wan. Mo. Boleh kuih sah. Gas ni guna, hel sebel, ada. Pis, pis, bang mana dah? Di tangan mana? Ya sa, kat tu kerjanya kem dok jengi hang ni. Tapi ya, sungguh mana, lalu pihak tenat sungguh bang dan sungguh bawa ni. Share, buat like tu, di subscribe lah. Tapi buka apa dengan ini cucuk kami di ujat video mah. Di saya komen lah buka penang ni. Di ingin kedua nak aku ikut deh. Tulis pun mak pi, bye, peace.